40,000 unit dekoder MyTV bercirikan televisyen terestrial digital DTT diagihkan kepada isi rumah bantuan rakyat Satu Malaysia BR1M di Pahang secara berperingkat. Hampir keseluruhan penduduk di negeri itu berpeluang menikmati siaran DTT dengan jelas menerusi 5 pemancar. Pemberian percuma diilhamkan Perdana Menteri untuk membantu rakyat mendapat informasi yang tepat menerusi berita serta dokumentari 9 siaran digital TV dan 4 siaran radio. Pemancar sekarang ini dah menyeluruh. Saya kira yang Bukit Segura di antara yang terakhir berfungsi. Ya. Jadi keseluruhan di Pahang memang dah ada. Walaupun ada mungkin setengah tempat tu belum dapat menikmati sepenuhnya, tapi pihak MyTV saya difahamkan sedang memastikanlah keseluruhan negeri Pahang ini mendapat siaran MyTV ini. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan 600 dekoder MyTV Daerah Maran 2017. Bagi penerima, siaran DTT diterima dengan jelas malah tanpa melibatkan sebarang kos bulanan. Yelah, gembira lah dapat ni kan, dapat percuma ni kan, tak apa ni, mau bagi ambil je lah. Rasanya macam kurang, rasanya tak ada lah kos sangat kan, nak selalu kena beli, kalau tak selalu kena beli, nanti nak selalu rosak kan, macam ni okey-okey lah kot. Alhamdulillah, terima kasih. Jadi sebagai ibu tunggal, rasa bila dapat bantuan macam ni, alhamdulillah lah, memang sukalah. Sementara itu, Ketua Pos Malaysia Negeri, Saldia Abu Bakar bagaimanapun maklumkan, kurang 1% daripada 40,000 unit dekoder tidak dapat diagihkan kepada penerima kerana meninggal dunia, alamat tidak lengkap dan berpindah.